So pada 12 Julai yang lepas, pada jam lebih kurang 5 petang, sepasukan polis daripada bahagian sidikan jenayah D4 telah membuat pemeriksaan di sebuah premis penyimpanan kereta terpakai di Bandar Kirara. Ini bertindak atas maklumat dan kita telah pergi ke sebuah kedai kereta terpakai di sebuah tempat ataupun sebuah premis di Bandar Kirara, Kuala Lumpur. Dalam pemeriksaan jalankan di premis tersebut, telah menjumpai sebanyak 20 buah Toyota Hilux dan satu buah Mini Austin Morris yang dipercayai telah dicuri oleh sindiket curi kereta. Turut dirampas adalah 4 buah telefon bimbit serta 21 bungkusan kunci yang di depan anda. Daripada 20 ini, kita buat pemeriksaan, kita dapati bahawa 6 daripada Hilux ni tidak ada dalam rekod JPJ. Tak tahu mana timbul tu. Tiada dalam rekod. Kalau kita tengok chassis dia dengan numbernya, kita cek dengan pihak JPJ, tak ada dalam rekod 6 buah. Manakala yang 11 buah lagi, kita dapati bahawa chassis numbernya telah diganggu. Dan 11 buah inilah kita akan hantar dan telah dihantar ke pihak forensik untuk mengetahui chassis sebenarnya. Berapa chassis sebenar yang ada dalam kereta Hilux ni. Manakala yang 4 lagi adalah kereta yang telah dicuri. Macam bubuk, Perangkrai Tengah report, Batu Sembilan Ceras report, Damansara report dan juga Seri Petaling report. Jadi yang 4 ni kita telah identify memang kes curi, 4 buah. Kalau kita lihat pada kes-kes ini, ianya adalah satu sindiket yang mana kita dapat maklumat mereka kumpul kereta ini, kemudian mereka akan hantar ke luar negara. Dia kumpul dan masuk dalam kontena dan hantar ke luar negara untuk dijual ke luar negara. Itu dia. Jadi bermakna bahawa sindiket ni bergerak cergas di Malaysia ni, di mana mereka mencari kereta Hilux ni kerana ada demand kereta Hilux di luar negara.